Okay, so let's take a look at this example. Okay, figure 3 shows a 4-bar system. And here, 4 bars. Bus 1, bus 2, bus 3, bus 4. Okay. The rating of component as follows. So you ada generator 1, generator 2, generator 3. So you ada ni X lah atau XD biasanya, XD prime. So 0.18, 0.15, 0.2. And then you have transformer T1, T2 and T3. So dia ada connection as well as you punya Y connected and you ada value of X. And then each line 40 ohms. So kalau soalan ada ohms, maknanya you kena, biasa you kena tukar, dah cari base. Okay. And then, okay, all resistance are depleted. So convert this power system to per unit on base. Ini penting lah. Base 500 MVA at 20 kilovolts at generator G2. Generator G1, G2 kat sini. So region 3 sebagai base. Okay, so 500 MVA, 20 kilovolts. Alright. So base kat sini 500 MVA, 20 kilovolts rating. Dekat G2 20 kilovolt, so ambil yang ni lah, so tak ada masalah. So G2 maintain you punya X. This one maintain. So soalan ni convert this power system to per unit base. Okay. So first thing first, you kena sketch lah. Since ni soalan 3, biasanya dia kita tak refer pun mana-mana. Sebab soalan kalau ya dia nak tengok you punya analisis about nak tengok unbalanced fault, biasanya kita akan tengok ada positive, negative dengan zero sequence. So ini tak mention, maknanya ni kita nak tengok positive sequence sajalah. So apa yang perlu you buat ialah you kena tukar gambar ni ke dalam bentuk impedance diagram lah. So just sketch. Okay, tak perlu guna pembaris, sketch only. So you have G1, normally we have impedance and the source. Okay, and then we have transformer. Labeling jangan lupa. And then you have the transmission line. This is transmission line lah. Kotak ni, ni dah circuit breaker lah, tapi tak ada, kita tak tengok. So it's transmission line. This is bus 2. And then ada transmission line lagi. Ni bus 3. Sama ada transformer. And then ada impedance as well as source. Sebab ni lah G2 kan. Ni G1. This one is G2. And then ada transmission line. Ada juga transformer dan juga impedance for the generator 3. Okay, ni transformer 1. Ni line. Line semua 40 ohm kan, dia bagi. Line 40 ohms. So nanti kita kena buat cari base, tukar dalam per unit. This one transformer 2. This one transformer 3. Okay. So masukkan value. G1 kita tak boleh buat dengan G1 dulu. Kita kena buat start dengan G2 lah, sebab base dekat G2. So 520 kilovolt 0.15. So this one tak ada masalah. We just change the value for G2. J 0.15. Okay, J 0.15. And then transformer, culprit dia transformer lah sebenarnya, sebab transformer ni lah yang akan tumbah. So kalau you tengok sini, region bawah ni, this is
500 MVA 20 kilovolts base. This is base. So bila jumpa transformer, dia ada culprit dia. So dia akan, dia tengok transformer yang sini T2. T2 dia kebetulan, kebetulan lah, kebetulan dia 500 MVA. Base sama-sama. So rules dia ialah you tukar pada impedance diagram. Rules dia ialah base semua kena sama. Maknanya sekarang you pakai 500 MVA. So you kena tukar everything 500 MVA. Rules yang kedua ialah you tengok step up atau step down transformer tu lah. Since you punya base 500, tak ada masalah. Voltage base pun sama 20. So dia step up tu 240. So value dia tak berubah lah. So maknanya your transformer is 0.08. This is 0.08. So step up. So yang ni 20 kilovolt base, MVA pun 500. Since your transformer sama juga, so yang kat sini ialah dia dah step up ke 240 kilovolt. So sekarang ni you punya voltage dekat transmission line ni, semua ni base dia ialah 240 kilovolt. So dia, dia step up from 20 kilovolts to 240. Okay, so next kita kena buat, kita kena bekerja daripada base apa ni, daripada reference ke semualah, semua arah. So sekarang ni reference kat sini. Selepas tu dia akan step up transmission line. Dia beri transmission line J40 ohm. Semua transmission line J40 ohm. So bila ada ohms, maknanya you kena cari Zag base. So Zag base, you kena ingat semua bila-bila lah. Kilovolt square divide by MVA. So your kilovolt sekarang ni you pakai mana? Kena pakai 20 ke pakai 240? Kelas? Boleh jawab? Ada orang tak ni? Roger? Roger Gun? Boleh jawab? Kita nak pakai 20 ke 240? Ada tak Roger ni? Kelas, ada orang tak ni? Ada orang. 220 ke 240? 240. 240. Sebab sekarang ni you dah, you punya base daripada 20 ni dah jadi 240. Dia jumpa transformer, dia step up. So sekarang ni you punya base 240 lah. So 240 kV square. MVA pakai sama sebab semua kita kena tukar dia ke dalam 500 MVA. So 500 lah MVA. Cuba kira berapa dapat dia punya Zag base. Berapa? 240 kilovolt bagi dengan 500. Saya biasa, saya bila kilovolt dengan MVA ni you kena be careful lah, takut salah. So biasa saya akan buat 240 kilovolt. So 240 kilo sebab dia kilo kan, 10^3 lah. \2 bahagikan dengan 500 mega. So 500 kali 10^6. So berapa dapat? 1.152. Berapa? 1.152. 152 ohm. Betul lah. Square ni jangan lupa lah. Betul ke? Betul je. 240 kilovolt square bagi 500 mega. 115 macam mana awak kira ni? 115.2 kan? 115.2 ohm. So
cari you punya transmission line lah. Ni berapa? So you punya X line J40 ohm bagi dengan 115.2 ohm. So ohm akan cancel, akan per unit lah tinggal. Berapa? Berapa dapat? 40 bagi 115. Okay, 40 bagi 115. Kira Aimi. Berapa dapat J? Berapa dapat? Okay, so 0.347. So dekat sini you punya transmission line semua 0.347. J 0.347. Sebab dia kata transmission line semua 40 ohm. Okay, next kita boleh buat yang seterusnya lah. Kita buat transformer T1. Kita tengok T1 punya problem. T1, okay, T1 240 step down to 13.8. kebetulan sekarang ni line dekat sini ialah 240 volts, so dia step down ke 13.8, maka range kat sini akan jadi 13.8. tapi dia punya MVA dia ialah 250, so you kena tukar lah. So old value dia ialah J0.1, old value dia ialah 250 MVA. Sekarang ni kita punya 500 MVA, kan? So you kena tukar lah. So 500 bahagi 250 darab J0.1. Sebenarnya you kena darab dengan kilovolt, tapi oleh kerana kilovolt sama, tak ada masalah lah, tak ada ubah, kan? You kena darab new value, old value, new value bagi dengan old value, darab dengan X, darabkan dengan new value of V. Tapi oleh kerana value sama, 240 tak berubah. So maknanya dia dapat untuk transformer T1 ialah J0.2 lah, kan? 500 bagi 250, 2. So dia dapat J untuk transformer 1 ialah 0.2. Kemudian you kena tengok dekat G1. So this one is G1. So check with G1. So G1 kebetulan juga 13.8, so tak ada masalah. So cuma yang berubah ialah you punya base. Maka samalah, XOL dia ialah 0.18 pada masa you punya base 250 MVA. So sekarang ni dia dah jadi 500 MVA. Maka darab 2 je kan. So 500 bagi 250 darab J0.18. So dapat 0.36. So transformer generator 1 ialah J0.36. Okay, kita settle dah part atas ni. So tengok part bawah pula, tengok transformer. Transformer 3. Transformer 3 250, kebetulan sama juga 240 step down ke 13.8, maka samalah, you akan dapat your T kali 2 kan. So T 3 awak ialah 0.2, but old value dia adalah 0.1, sekarang ni double 500 MVA. Kemudian tengok you punya G3. Your G3 sama 250 juga. Kebetulan tak ada ubah apa-apa pun, 13.8 kilovolts. So kali 2 je lah. So you punya G3 pun tukar daripada 0.2 jadi 0.4. You tunjuk lah cara kerja lah. So saya bagi jawapannya dia 0.4. So ini markah untuk A, 15 markah setiap komponen. Yang betul lah, you kena convert daripada gambar ni
kepada impedance diagram. So ada source lah ni, source, input source. Okay, you ada tiga generator, tiga transformer, tiga transmission line. Okay, so itu ialah soalan A. Soalan seterusnya, a bolted three phase fault occur at bus 4. For fault kat bus 4. Okay, you have fault dekat bus 4. Maka dekat bus 4 tu sebelum, lepas transmission line, lepas sebelum bus 4 tinggal tadi. Okay, ni bus 4. Fault kat sini. So, kira fault current. Okay, assume the preferred voltage is 1 per unit, current 0, preferred current 0, calculate the transient fault current. So, you kena calculate fault current lah. So, apa yang perlu buat ialah you kena cari X Thevenin ataupun Z Thevenin. So, daripada gambar ni, you boleh nampak. You boleh nampak daripada titik fault, refer titik fault kepada ground. Ground kan, everything ground. So, ini kita boleh panggil dia sebagai A. Nampak lah kot. Okay. Kemudian, dia cabang dengan yang ini kan. Tapi, dia cabang dengan yang ini. Kemudian ada cabang lagi. So, kita boleh bagi nama lah. Yang ini kita panggil B. Yang ini kita panggil C. Okay, nampak lah. So, kita punya X terminal daripada titik fault refer to ground. So, kita akan ada A. Oleh kerana ada cabang, dia akan parallel. Yang ini kita ambil dah nombor dah, tak bagi nama. So, dia ialah J0.347. Kemudian, dia ada cabang lagi. Maka, dia parallel dengan, okay, bukan, dia tambah. Okay, you boleh nampak ni cabang kan, ni cabang. So, A parallel dengan yang ini, tapi tetapi yang ini ni tambah dengan apa yang dicabangkan yang ni kan. So, A parallel dengan 0.347 tambah cabang 2 ni lah. C parallel dengan, B parallel dengan C. Boleh? So, ulang. A, sebagai nama ni A. This value lah. A parallel dengan impedance kat line ni. Tapi dia yang ini, dia tambah dengan ni kan, sebabnya cabang, refer to ground. So, maknanya you kena buat B dengan C, you parallelkan dulu. Kemudian you tambahkan dengan yang ini. Kemudian you parallelkan dengan A. So, buatlah. So, A tambahkan saja, you dapat J0.6 kan, 0.4, 0.5, 0.6 parallel dengan J0.347 tambah B berapa ni, 36, 347, 0.2 apa, 3, cuba tambah berapa, ni sama kan dua ni, ni lain sikit, ni 0.15. Ha, tambahlah. B dengan C tu you kena parallelkan dulu. Berapa dapat? B berapa? Okay, so ulang. Ni 0.6 sebab A ni 0.6. Dia parallel sebab ada cabang. Ni ialah 0.347. Kemudian tambah sebab ini cabang, dia kena parallelkan dulu. So B dengan C parallel tambah dengan 0.347 dan dapat result bahawa you parallelkan dengan A. Berapa dapat? B berapa B? 36 ni jadi 56 8 9 07 kan? J0.907 parallel dengan ni. Ni berapa?
tanggungjawab ni. Ada orang tak kelas ni? 887 lah. Saya ikut jawapan awak lah. Saya pun nak pergi. So 0.887. Okay, so apa perlu you buat? You ambil calculator. Buat yang ni dulu. 1 bahagi 0.907 I tambah 1 bahagi 0.887 I. Okay, 1 per tambah 1 per, you dapat jawapan sama dengan, kemudian you inverse kan 1 bahagi answer, kita dapat jawapan dia 0.44. Ni dia 0.6. Parallel 0.347 tambah 0.4484. 4484. Ni parallelkan dulu, kemudian tambah 0.347, 0.347 I. Okay, so dia dapat 0.7954. So jawapan dia 0.6 parallelkan dengan J 0.7954. Okay, so 1 per dengan 754 ni, 754, 1 bahagi answer tambah 1 bahagi J 0.6 I dapat result, and then you inverse kan 1 bahagi answer. So you dapat jawapan dia ialah J 0.342 per unit. So ni ialah X Thevenin awak. So bila fault berlaku dekat bus 4, you dapat X Thevenin 0.342. Ni baru kira X Thevenin. So you kena kira fault current. Fault current sama dengan since dia tak cakap, dia kata di 3 phase fault saja. Dia tak cakap pun ada ZF kan. So 1 bagi dengan J 0.342 lah. Okay, 1 bagi. Okay, 1 bagi 0.342. So you dapat 2.9 negatif J 2.924 per unit. Jawapan tinggal dalam per unit pun tak apa. So this is fault current. Okay, ada soalan? Ada soalan? So itu transformer delta sama Y kita tak payah consider kan? Tak payah, sebab dia bukannya unbalanced fault. Dia kata 3 phase fault kan? 3 phase fault. Dia nak bagi. Oh, kalau soalan dia, unbalanced fault kita kena consider. Ya. Yeah. Kalau unbalanced fault, you kena create 3 figure lah. Ni positive sequence lah. Sebenarnya ni positive sequence. Tapi oleh kerana dia tak bagi pun. Biasa kalau you boleh agak. Bila soalan tu bagi dalam bentuk macam ni, dia tidak ada positive sequence, negative sequence. Kalau ada bagi positive sequence, zero sequence punya value, yang tu biasa you kena buat lah. Tu contoh soalan yang ni lah. Okay, boleh lah. Oh, ada banyak soalan ni tahun. Oh, Sam ni kena buat ada soalan pilihan. Boleh. So ni EAC minta ada part. Part B ni boleh jawab mana-mana. Okay, so kita tengok soalan B. Soalan part B lah, kita jawab semua lah, senang. Okay, so the positive reactants, positive sequence shows in the figure 4. Using common MVA base, resistant unexpected
and negative sequence, zero sequence assumed to be the same as positive sequence impedance. Okay, dia bagi ini adalah positive sequence, negative dengan zero sequence sama juga. Aborted line to line fault. Okay, line to line between phase B and C at bus 2. Pre-fault 1 unit, calculate the fault. Sebelum tu you kena construct lah ni, soalan apa ni, direct, apa ni, guided. Kalau soalan sekarang, saya tak bagi dah yang ni. Saya tu suruh kira fault je. So, maknanya bila nak kira fault, you kena construct dulu positive, negative dan zero sequence. So, buatlah. So, kebetulan tak perlu tukar base kan. So, tak tukar. So, you tukar je lah. Fault dekat sini. Ini you kena buat macam mana? First, you kena tukar. First, you kena create positive sequence impedance. Ni positif lah kan? You tukar dalam bentuk impedance diagram lah. So ni generator, ada generator, ada impedance, and then ada transformer, transmission line, transmission line parallel, and then transformer, and then generator. Okay, ni ialah positive sequence. So masuk je value sebab tak perlu tukar value, simple je ni. So J 0.6, J 0.3, J 0.05. Ni XD dia J 0.05. This one J 0.15. Ni J 0.05. Ni resource lah. Ni positive sequence. Negative sequence sama lah sebab soalan ni mudah je ni. Negative sequence sama, cuma yang tak ada ialah source. You kena construct lah sebab dia suruh construct kan. Positive, negative and zero. So positive ada source, jangan letak value. Negative sama, cuma tak ada, tak ada source. So negative sequence. Ground, impedance, transformer, transmission line, transmission line, transformer, generator. So sama value. J 0.05, J 0.15. Sorry, saya punya pen ni dah nanzak ni. J 0.6, J 0.3, J 0.05, J 0.05. Kebetulan sama semua kan? Simple ni. Sama je. Ni ialah negative sequence. Kalau zero sequence, okay lah zero sequence. Cuma zero sequence now. So zero sequence. Ah, you kena consider connection. Okay, connection dia sini Y grounded, so sama Y grounded, tak masalah. Transformer data to Y grounded. Data biasa buka and then grounded. Okay, and then transmission line, transmission line. Delta to Y. Ni kena buka balik lah. Delta Y, saya rasa open. Kita buka nota. Mana sequence impedance. Kunci dia dekat transformer. Dia delta Y kan? So dia open. So dekat delta ni open, dekat Y ni ada connection. Okay, kita tengok lah gambar. Jangan silap. Delta open, Y connection. So dia kan ada connection and then dia open. And then you punya generator 2. Aduh. So ini ialah value sama kan? Adalah J 0.05, J 0.15. Sorry lah. J 0.6, J 0.3. Ni J 0.05. Dia open lah, jangan silap, dia open. Ni biasa sudah silap ni, tak apalah. Ni J 0.05. Okay, fault dekat bus 2. Fault dekat bus 2. Kau
nampak kat sini kan. So dia kena buat ketiga-tiganya lah. So yang ni simple je. Sebab yang ni seakan sama. Negatif dengan positif sama. So apa yang boleh nampak? You nampak yang ini parallel dengan yang ini kan. Tapi yang ini ada tambah kot ini. So ini parallel. Ni dua memang parallel. Kebetulan dia parallel. So this two parallel. And then ditambah. So ini ialah kita bagi nama A. A. Ini B. Yang ni C. So your X Thevenin. X Thevenin ialah fault kat sini. Fault kat sini. Daripada titik fault refer to ground. Ni ground sini, ada ground sini. So dia cabang kan. So ialah A, cabang ni parallel. Kebetulan B ni memang dah parallel lah. Tapi bila dah parallel dia kan, ni kan series kan. Ni ialah total ni series. So B tambah C. Okay, nampak? So buat lah A 0.1 parallel B. B ni parallel kan lah. Baru tambah. So B, B kita ialah, B ialah J 0.6 parallel dengan J 0.3. C 0.2 1505 J 0.2. Ni berapa? So 1 bahagi 0.6i tambah 1 bahagi 0.3i and then 1 bahagi answer. Dapat 0.2. J 0.2. Dan tambahkan 0.2 dapat 0.4. So ni lah J 0.4. So parallel kan 1 bahagi 0.4. 1 bahagi 0.4 tambah 1 bahagi 0.1 sama dengan ada 1 bahagi answer. So dia dapat 0.08. So X Thevenin positif lah ni. X Thevenin positive sequence X1 lah. J 0.08. So ini, so X1 sama dengan X2 kan? Sama. Value dia sama semua. Tempat pun sama. So X1 sama dengan X2. Okay. Biasa kat sini sudah semua betul. Yang salah kat sini ya. Okay. Gambar untuk zero sequence ni biasa sudah salah. So apa yang nampak kat sini? Titik fault kat sini refer to ground. Tapi oleh kerana ni open, current takkan lalu. So yang ni you boleh abai transformer ni. So you nampak daripada titik sini, dia ialah hanya this parallel tambah dengan yang ni lah. So untuk X kosong ataupun zero sequence, dia ialah J 0.6 parallel dengan J 0.3 parallel tambah dengan J 0.15. Okay. 1 bahagi 0.6 tambah 1 bahagi 0.3, 1 bagi answer, you dapat 0.2 kan, tambah okay, answer tambah 0.15. So you akan dapat 0.35 kan. So you akan dapat J 0.35. So kat sini you dapat X1, X2, X0 dah dapat dah. X1 0.08, X2 pun 0.08, X0 0.35. Daripada sini, dia dapat you kena kira fault current kan. So kira fault current. Fault current you kena tengok you kena tengok dia equation lah. Dia ialah line to line fault. Okay, line to line fault guna. Ni ialah 3 phase fault.
Ni ialah single line to ground fault. Ni ialah line to line fault. You kena kira IA1 dulu. So IA1 VG bagi Z1 tambah Z2 saja. ZF tak boleh kan. So Z1 1 bagi Z1 tambah Z2. So maknanya fault current ialah nak cari IA dulu kan. IA dulu. Sebab dia line to line fault, kita kena cari IA1 dulu. Dah dapat tu baru daratkan square root 3 darat negatif J baru dapat fault current. So 1 bagi Z1 tambah Z2. Okay. Fault current sama dengan negatif J square root 3 IA1. So IA1 ialah VG1 bagi Z1 tambah Z2. Okay, so since kita dah tahu Z1 ataupun X1 0.08 kali 2 buat 0.16. Okay, so ZF tak bagi lah sebab tak ada value. So 1 bagi J 0.16 kan. 16. So dia dapat, dah dapat value IA1 ni, dia darat dengan square root 3, darat dengan negative J. So dia dapat 4 kali. Itu untuk soalan yang ni. Boleh? Sekarang ni you nampak tak apa maksud dia? Maksud dia apa-apa hal you kena tahu konsep fundamental. Fundamental dia ialah nak cari impedance diagram je. Equivalent. So soalan datang macam mana pun, yang penting you kena tahu konsep. Kalau positif, impedance diagram tu macam mana. Negatif, macam mana. Zero, impact of the connection of the generator dan juga transformer. So that's why itu paling penting lah. Yang itu you kena tahu lah. Kemudian titik fault tu kat mana lah. Tengok macam ni kan, konsep ini, ini fundamental ni. Banyak student dia tambah juga yang ini. So dia salah lah sebenarnya. But ini open. Sebenarnya bila ada zero sequence ni lagi senang kadang. Sebab apa ni, you punya, you punya komponen tu dah kurang sebab ada open circuit. Tapi kat sini trick dia lagi, dia ialah sebab dia hanya perlukan Z1 dan Z2 je. Sebab nak kira line to line fault. Zero pun tak perlu. Tapi sebenarnya kalau you salah dekat zero sequence ni pun, patut dekat fault current you kira betul lah sebab tak ada, tidak ada elemen Z0 kat sini. Kan? So sepatutnya tak ada masalah. So ni untuk soalan contoh yang inilah. Saya kata tadi, dia memang based on you punya, based on you punya fundamental knowledge about dekat apa ni, circuit analysis. Lebih kepada nak cari impedance diagram je. Okay, ada soalan? Sebenarnya soalan ni pun you boleh cuba buat. Ada 6 bus. Ada 6 bus. Dan biasanya masa ni saya malas nak, kalau saya nak bagi soalan ni kompleks, tak susah. Saya buat je dia punya base tu lain-lain. Macam tu, maknanya you kena tukar base. Maknanya dia akan balik semula dekat you punya knowledge dekat EPS. Nak tukar per unit. Dia tu lah. So semester ni kebetulan saya tak tukar. So semuanya sama je. So macam ni sebenarnya kalau sama, you boleh tengok lah. Yang ini ialah macam ni cara you nak masukkan information ke dalam data, apa ni, diagram. Sama juga, you kena buat positive, negative, zero sequence. Okay, so fault dekat bus 6. So daripada sini you nampak sebenarnya. You boleh nampak ini, daripada titik fault, kita refer ke ground. So ini akan parallel dengan yang ini, akan parallel dengan yang ini. Kan? So X. Itu untuk positive sequence lah. Kalau negative sequence pun sama, cuma tidak ada source. Tapi zero sequence, tengok lah sebab ni akan open. Kan? Yang ini akan jadi open. So dia akan jadi pendek. Yang ni tak, tak consider pun tak apa. Sama juga yang ini. Cuma yang ini ada extra lagi. Yang ni tak silap lah, ni ada XN lagi. Maknanya kat sini dia ada transformer tu punya impedance, ada XN lagi. Then open. So maknanya you kena practice lah. Okay, ada soalan? So kita dah discuss contoh soalan
final. This one is tahun 2016-2017. So saya ada banyak soalan. Kita boleh discuss. Sem ni saya tak sure, saya tak ingat. Hopefully saya tak terdiscuss soalan final sem ni lah. Okay. sebab saya pun dah buat satu buku. Saya dalam plan nak buat buku. Buku ni Q&A lah. Q&A. Saya compile everything. Saya punya, tapi tak semua ni. Everything daripada Unimap dulu. Saya dah buat fork. Saya tunggu Encik Ridwan buat untuk workflow. Soalan-soalan untuk strengthenkan you punya understanding. ni macam ni lah, circle reduction. Dan soalan ni dah pernah masuk final lah. Dan banyak trick. Ada beberapa trick. Ini contoh simple lah. Ini ada ni 4-5 bus. And then you replicate balik guna Z bus. Ni antara soalan yang biasa saya bagi lah. Student yang bijak dia akan dapat jawapan yang sama lah. Sebab dia ada trick juga. So get to mean 0.397. Kalau you buat circle reduction pun sama. Okay, ni contoh. Kalau ada 3 bus solution to strengthen lah. Ni pun contoh. Semuanya dia macam solution manual lah. Dan ada contoh ni soalan final yang tadi lebih kurang, semua hilang dulu. Dan ada soalan yang saya rasa saya pernah buat dulu, soalan panjang. Ha ni, ada 12 bus. Saya rasa saya pernah masuk final exam mana, saya tak ingat. Berpeluh lah sudah nak jawab. Sebab yang ini you kena buat circle reduction 12 bus. Bagus ni untuk training you punya understanding. Sebab yang ini you kena buat data to Y, Y to data, you kena convert banyak kali. Kan nampak ni kan. Ni panggil dia, sebenarnya so yang ini better pakai Z bus lah. Tapi dalam peksa you tak boleh banyak, you tak boleh buat Y bus kan. So ni ada 12 12 bus. So kita dah buat you kena fault kat sini. So contoh soalan ni pun kalau saya buat fault kat sini pun lain lah. Saya buat fault kat sini pun lain lah. So sebenarnya soalan yang sama naik pun solution dia akan berbeza. Ni contoh yang kat sini ada fault kat bar 8. Apa boleh buat? You tukar kepada positive sequence. Ni positive negatif. And then you kena solve atas ni dulu. You kena buat beta to y delta to y transformation. Dah solve tu, kat sini you kena buat delta to y transformation sekali lagi. Kemudian kat sini buat delta to y transformation sekali lagi. Empat kali kena buat delta to y transformation. Akhirnya you kena dapat jawapan. Zero sequence pun sama. Buang sudah dapat jawapan tu, senang lah. So ni sebenarnya konsep, back to the concept of circuit analysis lah. Nak cari rintangan setara ataupun you punya Z setara. Okay, ni tak apa lagi lah, saya tunggu mungkin you punya junior kot atau siapa-siapa yang repeat lah. So ni okay, ada soalan? Kalau tak ada soalan, semua senyap, faham lah kot. Saya rasa faham je. Kita stop kat sini. So next week, hari ini saya akan bagi quiz. Sudah habis dah quiz, test pun dah habis. So tinggal punya assignment kan. Okay, I think that's all for today. Thank you very much. Nanti saya akan upload video. This is the last video lah. Next year dah tak dipakai, tak ada record. Google Meet tak ada record. Okay, I think that's all. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Thank you very much. Thank you, sir. Thank you, sir. Okay.